Pagi anak-anak, hari ini kita akan sambung pelajaran dalam bab 19, berdoa dengan sikap yang betul. Anak-anak, apa yang kita lakukan ketika berdoa? Ya, kita bercakap kepada Allah. Kita tidak dapat melihat Allah, tetapi Allah ada dekat dengan kita dan mendengar doa kita. Apabila kita berdoa, kita menutup mata supaya kita tidak melihat orang lain. Kita hanya mahu memikirkan Allah apabila kita bercakap dengannya. Allah melihat hati kita ketika kita berdoa. Bilakah kamu berdoa? Kita boleh berdoa pada waktu pagi selepas bangun dari tidur. Kita boleh berdoa pada waktu malam sebelum masuk tidur. Kita harus berdoa sebelum makan dan mengucap syukur kepada Allah untuk makanan kita. Kita berdoa apabila kita berkumpul di sekolah minggu. Allah mahu kita berbicara kepadanya pada bila-bila masa. Dia akan selalu mendengarkan kita. Hari ini kita akan mendengar cerita tentang bagaimana kita harus berdoa kepada Allah dan perkara yang harus kita elakkan ketika berdoa. Suatu hari, orang ramai mengelilingi Yesus untuk mendengarkan dia. Mereka sangat gembira untuk berada dekat dengannya, karena mereka dapat merasakan kasih-Nya. Mereka tahu bahwa Yesus boleh menolong mereka dengan apa yang dia lakukan atau ajarkan kepada mereka. Ada beberapa orang yang dihormati yang mengasingkan diri dari orang ramai. Mereka dipanggil orang Farisi. Mereka sangat berhati-hati untuk menyenangkan Allah. Mereka berpuasa 2 kali seminggu. Itu bermaksud mereka tidak bersarapan, makan tengah hari, atau makan malam, tetapi menggunakan masa itu untuk berdoa kepada Allah. Daripada semua yang mereka perolehi atau hasil yang mereka tuai, mereka selalu memberikan 1/10 daripadanya kepada Allah. Daripada 1 ringgit, mereka memberikan 10 sen kepada Allah. Daripada 10 biji apel atau lobak merah, mereka memberikan 1 biji apel atau 1 lobak merah kepada Allah. Mereka berasa sangat bangga karena mereka melakukan semua hal ini dan tidak pernah melupakannya. Dalam hati mereka yakin bahwa mereka mematuhi semua hukum dengan baik berbanding dengan orang lain. Sebab itulah mereka memandang rendah kepada orang lain. Yesus bercerita kepada orang Farisi ini. Suatu petang, 2 orang lelaki pergi ke Bait Allah, tempat ibadat terbesar di Yerusalem. Mereka mahu berdoa di sana. Yang seorang adalah orang Farisi dan yang seorang lagi adalah pemungut cukai, seperti Zakius. Orang Farisi datang ke Bait Allah dengan memakai jubahnya yang indah dengan rumbai-rumbai di hujung jubahnya. Dia memandang ke kiri dan ke kanan untuk mengangguk kepada orang yang menyapanya dengan hormat. Pemungut cukai datang dengan hati yang berat. Dia sangat sibuk sepanjang hari. Ketika dia berjalan masuk ke dalam Bait Allah, dia teringat akan perbuatan-perbuatannya yang salah. Dia datang untuk memohon pengampunan dan belas kasihan dari Allah. Oleh itu, dia tidak memandang ke kiri dan kanan. Dia tahu bahwa orang lain tidak menghormatinya. Dia sendiri merasakan dirinya tidak layak untuk berdoa kepada Allah. Orang Farisi berjalan ke bahagian hadapan Allah, Bait Allah, dan mula berdoa tentang dirinya dengan suara yang tinggi. Aku bersyukur kepadamu ya Allah kerana aku tidak tamak, menipu atau berzina seperti orang lain. Aku bersyukur kepadamu kerana aku tidak seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa 2 kali seminggu dan mempersembahkan 1/10 daripada semua pendapatanku.
Tetapi pemungut cukai tidak berani pergi ke hadapan. Dia berdiri di belakang tiang dan langsung tidak mengangkat wajahnya. Dia menundukkan kepalanya dan hanya berkata, "Ya Allah, kasihanilah hamba orang berdosa ini." Apa pendapat Allah tentang doa mereka? Yesus menyambung, "Percayalah, apabila pemungut cukai pulang ke rumah, dia mengangkat kepalanya dan hatinya terasa damai. Allah telah mendengar doanya dan telah mengampunkan semua dosanya. Betapa gembiranya orang ini, dia berasa dekat dengan Allah, seolah-olah Allah telah berkata kepada dia, "Engkau benar di mataku, engkau adalah anakku. Aku telah mengampunkan dosamu, janganlah takut, aku mengasihimu." Bagaimana pula dengan orang Farisi? Dia pulang ke rumah dan hanya memikirkan tentang dirinya sendiri serta semua kebaikan yang telah dia lakukan. Dia pulang dengan hati kosong. Allah tidak menerima doanya karena dia berdoa dengan sikap meninggi diri. Yesus mengakhiri ceritanya dengan kata-kata ini, "Sesiapa yang meninggikan diri akan direndahkan, dan sesiapa yang merendahkan diri akan ditinggikan." Pertama, di manakah kedua-dua orang Farisi ini berdoa? Kedua, siapakah orang Farisi? Bolehkah kamu memberikan gambaran tentang dia? Apakah yang dia doakan? Dia memberitahu Allah betapa baiknya dia jika dibandingkan dengan orang lain, serta semua yang telah dia lakukan bagi Allah. Soalan yang keempat, siapakah pemungut cukai? Bolehkah kamu memberikan gambaran tentang dia? Mengapakah dia tidak pergi ke hadapan untuk berdoa? Mengapakah Allah menerima doa pemungut cukai? Bagaimanakah sikapnya ketika berdoa? Mengapakah Allah tidak menerima doa orang Farisi? Bagaimanakah sikapnya ketika berdoa? Jawab soalan melalui cerita tadi. Anak-anak, ayat hafalan pada hari ini yaitu 1 Samuel 16 ayat 7. Manusia melihat penampilan lahiriah, tetapi Tuhan melihat hati. Mari kita belajar untuk membezakan doa yang sombong dan doa rendah hati. Lihat gambar ini, anak-anak. Ya Tuhan, saya telah menjadi anak yang benar-benar baik hari ini. Semasa kerja sekolah saya telah selesai, saya telah membantu ibu menyediakan makan malam. Saya lebih baik daripada adik-beradik saya. Adakah Allah akan mendengarkan doa seperti ini? Tidak. Allah tidak mendengar doa seperti ini. Mengapa tidak? Karena anak ini dengan bangga memberitahu Allah semua kebaikan yang dia telah lakukan, membandingkan dirinya dengan adik-beradiknya. Doa seperti ini adalah doa orang Farisi. Apabila kita berdoa, kita seharusnya tidak bercakap tentang diri kita sendiri serta semua kebaikan yang kita lakukan. Kita seharusnya tidak bercakap tentang perkara tidak baik yang orang lain lakukan. Kita boleh memberitahu Allah bahwa kita mengasihinya. Kita harus mengucap syukur kepada Allah atas semua kebaikan yang Dia telah lakukan dan berikan serta meminta Dia untuk mengampuni dan menolong kita. Lihat gambar ini anak-anak. Apa yang kita syukuri? Apa yang kita perlukan hari ini? Untuk apa kita berdoa? Untuk siapakah kita berdoa? Doa makan. Lihat gambar ini anak-anak.
Apakah doa yang kamu baca sebelum makan? Jadi, adakah kamu berterima kasih kerana mempunyai makanan? Bagaimana kamu memberitahu Tuhan tentang hal ini dalam berdoa? Adakah kamu mengingati kanak-kanak yang tidak mempunyai makanan? Ya. Ayat pendek untuk doa yang dicadangkan oleh kanak-kanak lebih bermakna berbanding dengan doa-doa yang dihafal. Dan sekarang kita belajar tentang berdoa bersama di sekolah minggu. Dan lihat gambar ini anak-anak. Apabila hati kita benar di hadapan Allah, ia akan ditunjukkan melalui sikap kita ketika berdoa. Tetapi apa yang lebih penting daripada sikap tubuh kita ketika berdoa adalah sikap hati kita. Kita tidak boleh menipu Allah dengan kata-kata indah. Allah melihat hati kita dan Dia tahu sama ada kita jujur dan hormat kepadanya atau tidak. Anak-anak, saya harap pada hari ini belajar tentang berdoa dan tahu macam mana doa yang Tuhan jawab. Bukan seperti doa orang Farisi yang meninggikan diri, tapi seperti pemungut cukai yang sentiasa merendahkan diri dan mengakui dosanya. Itulah yang Tuhan dengar.